Let's talk about this. Ini antara soalan yang paling kerap ditanya, sangat selalu ditanyakan di ruang komen Glowy, dekat IG Glowy pun ada juga ditanyakan, iaitu perbezaan di antara sebaceous filament dan juga blackhead dan macam mana nak rawat sebaceous filament. So kita akan bercakap tentang satu benda yang orang geram sangat tengok kat hidung ini, sebaceous filament itu, dan how to overcome it. Hi Glowy girls, Glowy guys. Let's talk about sebaceous filament atau nama pendek manjanya saya panggil SF. SF ya, bukan SSF. SSF tempat kita beli perabot, tapi SF benda yang berbeza. SF adalah sebenarnya satu saluran ya pada kulit kita ni. Saluran, kalau kita panggil liang pori-pori itu sebenarnya laluan yang sama. Dia memang laluan yang sama yang keadaannya berlaku macam ada berbulu berbenang halus. Kalau kita tengok dekat gambar-gambar biasa kita tengok ke atas ni, yang kita boleh mistake it for blackhead. Yes, kita sangat mudah mistake it for blackhead sebab kita ni semua benda yang kita nak rawat kita ingat dia blackhead dekat hidung. So sebenarnya tidak. Sebaceous filament adalah satu keadaan yang normal, biasa berlaku dan tidak menjadi satu masalah yang besar, melainkan dia cuma adalah masalah kosmetik sebenarnya. Apa masalah kosmetik? Masalah kita tak suka tengok aja, ya. Jadi struktur pori-pori ni memang macam tu. Dia ada liang ni atau filament ini di mana di penghujungnya ada kelenjar minyak hasilkan minyak. Minyak ini menyaluti liang itu sampai satu tahap, dia macam kita boleh kata macam satu straw, ya, structure dia. Sampai satu tahap minyak ini akan sentiasa ditolak ke atas tau. So dalam keadaan di mana dia tidak berlaku penyumbatan, minyak ni akan bergerak daripada dasar tadi ke atas kulit, sampai ke atas kulit tu dia mengering lah. So apa yang kita nampak dekat atas kulit tu, dia macam ada jaluran halus-halus, which usually ya kalau kita pegang dia rata, dia tidak bumpy, dia tidak berwarna hitam. So itu usually adalah sebaceous filament, lebih ketara kelihatan dekat kawasan hidung. Siapa-siapa yang biasa suka pakai apa nama tu, yang nose strip tu kan, kalau anda pakai nose strip, which is not really something that I want you to do frequently, kalau sekali-sekala nak pakai tak menjadi masalah ya. But if you take away the nose strip kalau dah pakai dan kita tengok benda-benda yang melekat-lekat dekat nose strip tu, biasanya itu bukanlah blackhead, bukanlah whitehead. Itu adalah sebaceous filament. Geram kan tengok kan? So kita boleh nampak dia macam satu gumpalan panjang jejaluran minyak ya melekat dekat nose strip. So that is sebaceous filament. Beza je dengan blackhead, senang sahaja. Blackhead ni sumbatan. Banyak ada beberapa video sebelum ni saya bincangkan tentang blackhead. Blackhead adalah berlaku sumbatan. Yang mana sumbatan ini ya berlaku di dalam pori-pori, dia tak terjolor keluar. Di dalam pori-pori ya bersama dengan sel kulit mati bergabung, dan kalau dekat bahagian atasnya teroksida, so anda akan nampak sesuatu berwarna hitam. Sebab permukaan itu terdedah pada oksigen, berlaku pengoksidaan. So that particular bahagian top itu warna hitam lah. Kalau dia tidak ada warna, dia tertutup tapi kita rasa macam bumpy, that will be adalah whitehead. Whitehead ni dia tak sama dengan yang bernanah putih tu dah pustule. So kena faham blackhead, whitehead sifat dia non-inflammatory. Maksudnya dia tidak mengalami keradangan, dia tak merah-merah. So if you usually have whitehead dekat sini, blackhead usually dekat sini, usually whitehead dekat atas ni, biji-biji putih tu kan. So sebaceous filaments dia tidak berbahaya macam saya sebut tadi. Dia bukan sesuatu yang perlu dirisaukan, tetapi ada tak ikhtiar yang kita boleh buat untuk menghilangkannya atau mengurangkannya? Ada tak? Berita kurang baiknya adalah sebaceous filament tidak boleh dihilangkan. Ia akan datang semula dan datang semula dan datang semula walaupun anda mengamalkan apa yang saya cakapkan selepas ini. Boleh jadi dia akan boleh tumbuh semula, boleh nampak lagi ya. Itu berita kurang baiknya lah. Berita baiknya adalah anda boleh kurangkan penampakan dia dan tak menyebabkan dia merosot menjadi sesuatu yang lebih teruk, iaitu jerawat. So tak naklah dia jadi jerawat kan. So kalau ada sikit-sikit kat hidung tu, alah tu normal, saya pun ada. Kalau zoom tengok memang nampak ni ada kat hidung ni. Kita cover-cover je macam tu. So saya harapkan anda tidak terlalu taksub untuk menghilangkan sebaceous filament sebab dia adalah struktur pori yang semula jadi.
So you don't have to eliminate it, ya, melainkan anda membuat sesuatu untuk menghilangkan pori-pori, which is very mustahil, ya. Mungkinlah sebaceous filament itu akan hilang teruslah, but pori-pori will always be there. So bila ada pori-pori, you will always have the sebaceous filament. Tapi macam mana kita nak buat supaya dia tak nampak terlalu ketara? Simple, very straightforward. Number one, jangan pergi picit SF itu, sebaceous filament itu. Kalau anda picit, kalau ada ganggu dia, maka ruang pori-pori itu akan boleh jadi lebih besar, boleh berlaku keradangan, boleh berlaku iritasi. So asalnya hanya sekadar jaluran halus pada hidung-hidung itu tadi, boleh menjadi sesuatu yang lebih serius seperti jerawat. So jerawat lagi susah tahu nak pulihkan, ya, ambil masa lagi. Itu belum lagi kira kalau jerawat itu mengalami jangkitan bakteria dan seumpamanya. So you do not want to touch it, you tak nak usik-usik dia. Kerana dia diperbuat daripada minyak, ya, asal sebaceous filament tu tadi yang kita nampak tu adalah oil, ya. So what we want to do adalah kita gunakan benda yang boleh menghapuskan minyak. So second thing that I would like to suggest adalah anda boleh amalkan double cleansing, kerana dalam step double cleansing tu, oil cleanser itu can efficiently remove oil. Sebab oil ni sifat dia boleh menarik minyak. Selepas minyak itu ditarik, dibersihkan, then you followed with pencuci muka yang biasa. So anda akan dapati kulit anda pastinya pada kawasan tertentu itu bukanlah sekali buatlah, kita kena buat berkali-kali dah kan, dia akan jadi lebih bersih, jadi penampakan sebaceous filament tu tidak akan terlalu ketara. And definitely something that I would like you to do adalah include in salicylic acid inside your routine. Ini langkah yang ketiga, bukan langkah lah, rutin ketiga, amalan ketiga untuk mengurangkan penampakan sebaceous filament. So sebab the only ingredient so far that can penetrate into hair follicle ataupun liang pori-pori adalah salicylic acid. Tapi jangan terlalu teruja pakai salicylic acid dengan kadar yang terlalu tinggi, ya. You have to use it wise, dengan cara yang wajar dan bijak, iaitu kadar dia mulakan dulu dengan 0.5 ke, yang rendah-rendah dulu, pakai secara konsisten, secara mingguan, ya, 2 ke 3 kali seminggu, ya. Pakai dalam bentuk toner adalah cara yang paling bagus. Kalau tak ada dalam bentuk toner, kalau pakai dalam bentuk cleanser bagus, tapi hati-hati bila gabungkan dengan produk lain yang ada salicylic acid, you do not want it to exceed 2%. Sebabnya bila pakai lebih daripada kadar itu, dia akan mengeringkan kulit, dapat pula masalah lain. So you see, when you take care of skin ni kan, dia memang sifat dia kena gentle, slow and steady, dan memang kena konsisten, ya. So salicylic acid memang sangat membantu memberikan, kita panggil, clearing punya efek ke dalam pori-pori. So itu akan membantu sebaceous filament tu tidak kelihatan ketara. Selain menggunakan BHA, salicylic acid tadi, saya juga galakkan anda untuk mengamalkan retinol. Retinol ni adalah bahan alternatif kepada BHA. Kalau anda nak guna pun bagus juga. Dia ada sifat keratolytic, iaitu dia boleh mengangkat sel-sel kulit mati, dia boleh meleraikan ikatan-ikatan antara sel yang berminyak-minyak itu. So dengan cara itu dia boleh menyah sumbat liang pori-pori. Menyah sumbat. Nyah kau dari sini, wahai minyak-minyak. Dan kajian juga menunjukkan bahawa penggunaan retinol ini memang boleh membantu mengurangkan penghasilan minyak yang berlebihan. Dia dengan cara itu dia boleh menyebabkan saiz kelenjar minyak boleh jadi sedikit kurang. Kemudian secara tidak langsung bolehlah mengurangkan penampakan sebaceous filament. Retinol, okey? Retinol, bukan yang jenis yang prescription tau. Ni retinol yang boleh beli dekat Watson, Guardian atau drugstore yang lain-lain. Kelima, nak kurangkan penampakan sebaceous filament, boleh guna clay mask. Clay mask ni kebaikan dia adalah dia ada kaolin clay, kadang-kadang dia ada juga bentonite, yang mana sifat utama dia adalah menyerap minyak yang berlebihan, kotoran, bakteria, dan menyebabkan pori-pori itu lebih bersih. So bila pori-pori lebih bersih, anda akan dapati sebaceous filament akan menjadi berkurang penampakannya kerana minyak yang berlebihan tadi sudah pun dihapuskan. Tapi kena ingat ya, kalau nak pakai clay mask kena ikut tempoh yang dinyatakan, dan jangan sama sekali pakai setiap hari. Pakailah secara berkala, seminggu 2 ke 3 kali pun dah mencukupi. Cara untuk mengurangkan penampakan sebaceous filament yang satu lagi ni memang tak boleh tak buat. Memang kena buat. Hari siang je kena buat, iaitu pakai sunscreen. Sebenarnya kan sinar ultraviolet ni dia memang sifat dia memang tak baik untuk kulit lah. Dia boleh menyebabkan kolagen kulit tu terurai. Bila kolagen kulitnya terurai, kulit tu kuranglah keanjalan dia. Ya, bila kulit kurang keanjalan, apa yang berlaku adalah kulit akan jadi
macam kita panggil tak lagi tegang. So itu akan memberi efek juga kepada pori-pori. So pori-pori akan nampak lebih besar, lebih lebar. So bayangkan lorong yang tadi menjadi laluan kepada minyak tu ataupun sebum itu menjadi lagi besar, lagi banyaklah minyak yang boleh lalu di dalam dia. So bila banyak minyak boleh lalu di dalam dia, apa akan jadi? Sebaceous filament akan nampak lebih ketara. Sebab itu, rantaian daripada kesan itu hanya boleh dicegah dengan konsisten memakai sunscreen. Memakai sunscreen ni memang terlalu banyak manfaat. Jangan pandang hanya dia boleh cegah sinar matahari, tak nak gelap, tak nak sunburn. Itu bukan satu-satunya sebab kita pakai sunscreen. Sunscreen ni ada banyak fungsi yang mana dia boleh mengelakkan kulit mengalami keadaan tidak normal akibat daripada pendedahan berpanjangan kepada sinar UV. So this is one of them. So wear your sunscreen every day. Jangan hanya pandang SPF dia saja, kena tengok juga sunscreen yang ada broad spectrum ataupun ada label PA+++ tu. Ya, kalau boleh 4 kali plus lagi bagus. So bolehkah sebaceous filament dihilangkan sepenuhnya, selama-lamanya, forever and ever seperti mana dalam fairy tale happily ever after itu? Walaupun tak ada kaitan. Yes, tak boleh. Yes, tak boleh. Yes, tak boleh. Yes, anda betul. Tak boleh. Tak boleh dihilangkan selama-lamanya selagi mana anda mempunyai kelenjar minyak, ada liang pori-pori dan kawasan ini aktif menyalurkan minyak ke permukaan kulit yang fungsi asalnya adalah untuk melembabkan kulit. Selagi itu anda mempunyai risiko untuk mempunyai sebaceous filament. So sebaceous filament ni jangan ditakuti. Dia bukan masalah yang besar. Yang penting kita jaga kulit kita elok supaya ia tidak bertukar menjadi masalah jerawat yang lebih teruk. Okey? Get it? Faham? Alhamdulillah. Ada tak di antara anda yang telah berjaya mengatasi masalah sebaceous filament yang ketara? Kongsikan di ruang komen. I'll read it. Bye-bye. Suka video yang saya selalu kongsikan? Apa kata? Jangan apa kata. Buat sekarang. Ya, subscribe channel saya, like, share dan pastikan tekan butang loceng tu. Yang ada loceng tu, yang cute-cute loceng kecil tu tekan supaya anda mendapat notifikasi setiap kali saya masukkan video baru. Jangan terlepas, jangan tertinggal. Buat sekarang.